apa pun jadi, nothing to heaven. Kalau dua orang bertanya soalan yang sama, pengkuat jawab juga benda yang sama. Kenapa mamat ni beria-ria sangat menolak motor tengah-tengah hari buta macam ni? Kalau habis minyak tu, dah kira biasa dah bagi mak rempit-rempit macam gua ni. Tapi kalau tolak motor sebab gegel, inilah kali pertama. Hidup ini kalau tak ada cabaran, gua rasa kosong, boring. Macam tak ada makna je hidup ni. Eh, diam sikit. Dah jadi tabiat dah dengan member-member cabar-cabar. Gua pasti menang punya. Sekarang kalau orang nak tahu asal-usul Mat Tudung, gua cerita sekarang. Bagi duit, macam biasalah. Dia hutang dulu lah. Dia ramai, dia ramai. Nanti ramai lah. What's up, geng? Eh, sorry lah. Gua lambat sikit lah. Maklumlah, bro. Dagang mana tengah kencang ni? Manalah layak nak lepak dengan rempit-rempit tawa macam kurang ni. Amboi. Rempit tawa. Gua macam tak percaya dia. Pejam celik, pejam celik. Wey, pejam celik lah, monyet. Tiba-tiba minggu depan lu dah nikah dah. Habis yang sebelah ni, bila lagi? Umur dah lala TZM, I'm cut, bro! Hai. Apa cakap kasi gua macam tu? Hey, ni otai lah. Awet banyak dia, nak-nak. Aku awet memang siapa? Bini je belum jumpa. Sebenarnya gua cari bini yang soleha, yang bijak hati, bijak sana. Ni, kalau nak jinakkan dia memang senang je. Tuh, macam tu. Kenapa? Ini muka ni marah buat adik aku marah. Tak ada apa-apa macam tu. Jap. Weh, cakap baik-baik sikit, baik. Gua macam ni pun, dalam hati gua, assalamualaikum tau. Tapi apa pun sekalipun, yang penting, sorry me first. Okay? English. Brother, bye. Dua pacita. Kalau nak luah perasaan, kasi hantar dekat wall FB. Dah lah, bye. Jangan buang masa dekat sini. Jomlah kita luahkan perasaan kat jalan raya pula, kan? Alamak, beri dia menyala pula. Biasa, tolong mata aku. Aduh, buta sudah. Ni. Gen main ribbon lama-lama buta. Abang buta. Sekarang ni mata gua dah bingit. Nampak tak mana Azura aku? Azura aku kat mana? Biar Azura aku yang ajar mamat buta ni. Salah rumah tangga ke, bang? Okey Azura, okey. Tak, apa masalah you sekarang ni? You kena faham perasaan I. You kena faham career I sebagai mak rempit. Nothing to heaven. Salah, ada awet keras macam ni. You tak boleh buat macam ni. Time ni lah aku habis minyak. Hey, aku tengah kering, kau pun nak kering. Benda-benda kecil gini boleh buat bincang lah. Cakap sikit tak boleh. Tegur sikit tak boleh. Nak menangis. Apa? Datuk Mio nak datang? Bila? Mereka dah on the way dah ni. Aku nak hang make sure kali ni mereka betul-betul puas hati dengan layanan hotel kita ni. Tapi Tan Sri, PR kita si Zianadu tengah sakit nak bersalin anak yang ke-18. Mana kita nak gantikan orang nak menjaga keluarga Datuk Mio dan Datin Hani tu? Lagipun bos, keluarga 69 tu lain macam peliknya. Siapalah yang boleh setelkan keluarga gila ni? Cik Lim! Cik Lim, pendek! Cik Lim! Cik Lim! Selamat pagi, bos. Cik Alim ni, kalau orang cakap Cik Alim ni buruk, memang ada orang ni buta lah, Cik Alim. Cik Alim, kalau suruh saya buat apa pun saya akan buatlah, Cik Alim. Pagi-pagi buta dah memuji ni, mesti ada apa-apa ni. Betul. Ish, Cik Alim ni, ada ke cakap macam tu? Macam biasalah, hormat pada bos. Lebih-lebih pun saya pagi-pagi ni saya nak minta exchange sikitlah. Exchange? Ini kalau kamu yang sebut exchange, maknanya advance. Yang tu saya nak cakap tu. Kan minggu lepas aku dah bagi RM50. RM50 mana cukup, Jalim?
kau baru kerja sini 3 bulan dah macam-macam kena. Apalah Cik Alim. Saya sedar siapa saya Cik Alim. Hai, kerja pun bellboy je. Angkat beg, layan tetamu. Sambut tetamu. Terima kasihlah Cik Alim. Cik Alim lah bos yang paling baik sekali dalam dunia ni. Kalau macam tu, saya start kerja dulu je, Alim, ya. Sebelum dia panjang baik, aku pula kau. Hai. Laju nampak. Johari. Mana ada orang boleh dapat duit dengan percuma macam tu je. Tapi aku boleh bagi kau lebih lagi kalau kena. Tapi dengan syarat. Kau kena ada satu tugasan yang maha hebat. Iya, keluarga Datuk Mio. Lu biar petik. Family dia tu dah lah tunggal langgang gua tengok. Ha, tu last time masa dia datang sini. Si Pamir gendut tu. Habis ni reject dia buatnya. Bukan pernah lu cerita kat gua ke? Yang si Miang tu ada anak baik punya. Baik memang baik. Tak, tapi lu try ya tengok. Apa hal lah? Ha? Tu kira sombong si kucing-kucing sunti ke apa? Hei, setakat harimau Melaya boleh kujinakkan ini bukan pula kusif riskis. Apalah sangat. Jom apa? Jom apa? Bojang. Alright. Apa kata balik pula ni? Ya, apa sebab belakang dia panjang, depan pendek? Ha, selepas ni bermulalah masalah dalam cerita Mat Tudung. Selamat datang, Datuk. Ke Hotel Kores. Silakan, Datuk. Adin, silakan. Silakan, kakak. Sorry, sengaja. Kakak ke abang ni? Johari. Kau mesti beri perhatian. Yang tidak berbelah bahagi. Terutama kepada Datuk dan Datin. Kau pun tahu kan, Datuk Mio tu adalah kawan bos kita, Datuk Jeffrey. Jadi apa yang mereka mahukan, layan je. Saya akan buat. Tolonglah percaya saya, Cik Halim Aru. Cik Halim Aru, di mana Cik Halim Aru? Kacau betul ini dah. Manisnya. Hai ni. Sebentar, Datuk, ya. Ya, ya. Reception ni perempuan. Mana princess? Kunci. Tinggal handbag dalam kereta. Sebentar, Datuk. Dah jumpa? Dah jumpa dah. Salam letak. Kelas. Rasa ragi jadi tak baik. Lu cinta buat apa kan? Saya nak bilik asing, please. Apalah hari mau ni bawa berat sangat ni. Aduh, silau je biji mata ai. Ayang, tolong tutup galansi kat luar tu. Silaulah mata ai. Lepas tu buka semua lampu-lampu biar romantik ya sayang. Boleh? Baik, Datin. Thank you, baby boy. Thank you.
Oi. Tolong pakai kan. Mana sandal ni? Baik, cepatlah. Oi, sekejap lagi. Layan je. Nak bunuh? Leganya dah masuk. Thank you, baby boy. Astaghfirullahalazim. Mami? Hai, princess. Mami baru nak turun jemput. Ya, tak apalah. Jom. Thank you, baby boy. Cik jangan salah faham. Sebenarnya, cik, awak, engkau jendul. Son of a fish. Dasar jantan. Ada ke patut panggil gua son of fish? Dia pun layanlah tu. Ini confirmlah gua tahu. Ini mesti kes kena musnah. Hello, Wai. Ha? Gua ni otai tau. Otai untuk cari awek. And Bohjan. Joe Bohjan. Cik, lu setakat sembang, Wai. Memang lebat, tak tipu. Gua cabar lu. Lu jinakkan si face kiss tu. Ada beran. Pantang betul gua dengan ayat mencabar-mencabar ni. Ha? Pantang Yunus Ibrahim tau. Malah kena cakap dengan kau oranglah. Ni. Bye. Cakap banyak tak adalah. Ha? Lu orang tengok minggu ni. Hmm? Gua akan kapal dengan dia. Nih, tengok melekat ke tak melekat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Patutlah awak cantik. Kulit awak putih. Dahi awak. Kalau saya bawa awak pergi Port Rempit, mesti orang suka kat awak. Mesti orang jealous. Laki macam mana, gentleman? Saya suka kisah satu dekat perempuan tau. Yang gentleman macam you ni. Prihatin terhadap kehendak naluri seorang wanita. Astaghfirullahalazim. Sayang, kenapa ni? Tak ada apa-apa. Joe? Joe, kenapa ni? What's wrong? You mimpi ke? Tak. Amma. What's wrong, sayang? What's wrong? Tak punya call. Pun hilang. Kenapa you lari dari ais sekarang ni? Wow. Farah. Ni sepupu ai. Nama dia Azhar. So you borak-borak kejap dengan dia. Baby, kenapa pula kena borak dengan dia, sayang? Sebab you mantap sangat hari ni. Wow. Joe, nak pergi mana, Joe? Baby, I stand by. Hey, yang kau ni dah kenapa menggerumpul kat sini? Ha? Gila seks lah kau ni. Aku sangat rindu padamu. Dulu, sekarang ku ingin bertemu. Geramnya. Astagfirullahaladzim. Macam best novel. Sis, ha? Tolong sapu sis. Okey. Kejap. Johari kan? Abang, I think Joe's hari ni will do it for you. Kan? Johari? Betul ke? Boleh ke? I'm thinking
Layan dia! Ya Allah! Abang! Eh! Hey, buat kerja tu, tu cemat sikit! Saya minta maaf, sorry. Gosh, my book! Yes, your book. Sis! Sis! Alah, dia memang macam tu. Saya okey aja. Hal pula dia ni. Kartu mama, sapu badan kat belakang. Apa hal ni? Kejah-kejah muka orang ni? Saya ingat bayang-bayang Cik Alim tadi. Minta maaf. Ni, Datin Hani telefon aku tadi minta kau temankan dia ke gym. Sekarang ni kau pergi jemput dia dekat bilik. Berapa orang? Untuk dua orang, eh? Terima kasih. Sama-sama. Princess. Daddy. Kat mana ni Princess ni? Dekat spa. Nak ajak Mami juga datang sekali. Daddy kat mana? Tengah main golf dengan ke Jeffrey, ya? Dah, Daddy tengah tunggu ke Jeffrey ni. Kata itulah. Nak tunggu dia. Lepas tu dia lama sangat, Daddy main dah dulu. Daddy bunyi apa tu? Are you okay? Itu Daddy ni batang golf tu dia besar sangat. Jadi Daddy swing tadi terkena ni. Bahu. Okey, Daddy, how about later kita dinner sama-sama nak tak? Nanti Zizi arrangekan, okey? Okey, sayang. Okey, Princess. Have a nice day, Daddy. Zizi tengah Mami kat bilik sekejap, eh? Okey. Kau kat bilik nanti lagi ke? Iya. Sayang, tunggu kejap tau. I nak tunjuk you type yang baik punya. Okey. Take your timing. Apa dia? Hello. Hi. Hi. I dekat Pili dengan family semua saja boleh dekat sini. Boleh. Pili. Nak dance ya? I'm coming. Book killer. Mami. Mami buat apa ni? Princess, ada nampak siapa-siapa tak kat luar tadi masa Princess datang? Mana ada apa? Housekeeping adalah. Zizi kan ajak main pergi sepak bawah tu, jom. Okey. Tapi, apa kata? Ikut Mami pergi gym dulu. Lepas pergi gym, kita pergi spa. Gym dulu, please. Spa. Please. Oh, kaki spa rupanya. Buat apa kat situ? Inilah housekeeping ni. Dia tak reti-reti nak menyapu ke sini. Housekeeping! Oh, don't very stupid lah. Apa kata kalau you ikut I pergi gym? Boleh kan? Laki semua sama je. Fish! Dua kali dia panggil aku fish. Thank you. Stupid dam-dam. Apa? Dia ingat aku ni apa? Anak ikan? Hey, come on lah. Aku ni Johari tau. Johor Jan tak ada idea untuk tekan perempuan. Macam mana? Dah, aku dah pakai semua dah. Yang kau tu ajar apa-apa. Modest operandi tu semua aku dah pakai. Modus. Semua tak boleh. Kau terbaik ke bunga tengok? Saya minta maaf.
Oh my god, not you again. Nanti dulu. Saya rasa semua ni salah faham je. Mungkin miscommunication. Tolong jangan kacau saya. Dan jangan cuba dekati saya lagi. Faham? Salah faham ni. Cik. Cik. Hai. Aku suruh kau jaga, bukan bercinta. Bunga pun tak jalan. Perempuan tu kerek sangat. Aduh. Hey, bye. Minah tudung mana nak bergaul bebas dengan lelaki, ha? Cubalah jadi muslimat ke, kan? Senang sikit kan nak berkenalan. Tapi macam mana, Abai? Kompang kat luar dah pompang, dah pompang. Ini semua adik engkau lah. Kononnya keturunan Yunus Ibrahim. Habis tu nak buat macam mana lagi, Abai? Dah sasah Minah tu suka kawan dengan perempuan je. Nak buat macam mana ni? Lainlah kalau kau tu. Sasalah tak, kan? Bye, apa ni, bye? Takkan setakat ni je modus aku rani dulu terakhir, bye? Kau sendiri cakap dengan aku, kan? Kalau kucing, dia nak kawan dengan... Ya, aku cakap kucing memanglah kena dengan kucing. Tapi takkanlah sampai aku nak kena jadi Hello Kitty macam ni. Tak nak, bye. Tak safe. Hey. Kau tahu aku macam mana, kan? Aku? Pantai dicabar. Haa. Kau ingat aku nak sangat ke jadi macam ni? Aku nak ajar dia orang ni sikit. Diam, diam, diam. Shhh. Eh, kau dah kauting ke dengan budak separuh? Benda tu semua kau jangan risau. Semua dah everything is under control. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke Spa and Golf Club. Boleh saya bantu? Saya ada buat reservation for two. Anda nama Zizi Datuk Mio. Ada tak? Ada untuk dua orang buat facial. Princess, Mami nak masas. Okey. Oh, sorry, tukar. Satu facial, satu lagi masaj. Boleh tak? Memang sesuai sangat. Sebentar, ya. Oi, benda. Abal. Sini lah kerja. Sebentar, ya. Datin. Datin boleh ikut dia untuk masaj. Ya? Ikut. Gajah engkau. Kau dapat kucing kau bagi aku gajah. Hey. Silakan, Datin. Sebaik kawan. Hey, gajah. Datin, mari ikut saya. Dah siap ke? Dah. Sila baring. Okey. Baring di sini. Okey. Tutup mata, ya. Tutup mata. Apa aku nak buat ni? Kita pernah jumpa ke? Okey. Tak pernah aku. Mungkin cik pernah jumpa abang kita. Nama dia Johari. Saya Johano. Masya Allah. Tu bawa ke? Patutlah muka sama. Kembar? Kembar. Cuma tak ada halkom je. Awak rasa abang saya tu macam mana? Saya memang kenal dengan bawa tu. Kena sangat dengan lelaki macam tu. Snack apple caramelizer. Nah, makanlah. Kena makan dua. Abang kita tu peramah, kan? Peramah sangat. Fish. Fish. Dia seorang yang sangat budiman tau. Ya ke? Tapi nampak macam playboy je. Tak baik tau cakap macam tu. Fitnah tu kan haram. Betul kan? Mungkin saya salah faham kot. Tapi
Entahlah. Berapa lama stay kat sini? Tak jalan-jalan ke? Budak-budak mana? I thought dia dengan you. You yang buat arrangement ni. Table for two, candlelight dinner, full size. And tolong pastikan suasana tu cukup romantik, eh? Maybe dia arrangekan untuk kita kot. I suka gentleman macam ni. Alah, you tahu je lah. I ni kan romantik. Tambah-tambah pula bila I tengok, nampak... You ni memang tak nak berubah, kan? Dalam keadaan macam ni pun, you sama aje. You spoil my mood. Makan ada mood ke? Makan je lah. Oh, family dia ada masalah rupanya. Macam mana aku nak tolong? Ada nampak dua hari ke? Hei, tak habis-habis. Johari, Johari. Carilah sendiri. Tak apa. Apa? Lagilah. Tapi orang ada masalah macam Johari. Carilah sendiri. Dah lah tu, sis. Nak buat macam mana lagi? Daddy kita pun dah tak caring. Mami kita pun dah macam mami dia return. So, takkan nak biar macam tu je? Abang tak rasa kita sebagai anak, you know, we have to do something. Tak lah, sis. Abang pun sebenarnya dah sampai tahap malas nak tahu hal macam ni, sis. Abang rasa sis pun patut ikut macam abang juga. Betul, sis. Nanti pening kepada kita. I know. But it's not that simple, kan? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Zizi. Datang nak buat treatment ke? Pedicure-manicure? Tak. Awak ada masa tak? Kita nak jumpa awak kejap, boleh? Sekarang? Boleh? Boleh, jom. Lagi kita cuba, lagi teruk jadinya, Wak. Kita takutlah. Tak tahu apa nak jadi kat mami lady kita. Alah. Zizi, you sabar je lah, eh? Oh, ya. Yeah. Apa kata kalau you jumpa dengan apa kita? Dia seorang lelaki yang memahami cinta. Keluarga datang jawab. InsyaAllah, tengoklah macam mana lagi. Hei, Johari. Kau kat mana tu? Datin Hani nak kau temankan dia pergi shopping. Baiklah, Cik Lim. Hei, dah settle layan anak, nak kena layan mak pula. Hei, nasib baik bapak dia pun tak kena layan. Kaji dia haram. Aduh. Satu hal nak tukar baju pula. Cik Dan, hati-hati Cik Dan, hati-hati. Datuk, tak perasan pula. Apa?
Buah belimbing, buah perangan. Cik adik manis, apa gerangan? Gerangan... Johanna. Johanna? Wow! Buah belimbing, bunga keboja. Sedap nama, so sedap tuannya. Budak-budak main tepi highway. Sorry, Datuk. No way. Tak boleh lah ni. Mai cepat bahai timing. Driver, migraine. You drive lah, okay? Saya drive. Okay. Sekejap nanti. Hello? Aha, you. Petang ni, I nak pergi mancing kat tasik. Lagipun, Cik Halim suruh you kemakan I. Aduh. Layan je lah. Okey. Jangan lupa, petang ni kat tasik pukul 6 petang. Kalau lambat, tinggal. Okey. Sila kena, Dan. Petang ni jumpa Johari. Datin, aku janganlah pegang Datin. Tolonglah Datin. Jangan. Bodoh. Tak baik Datin. Tak baik macam ni Datin. Ish, kena gila je ni. Masuklah Lin. Mailah. Sumpah. I janji, I tak makan you hari ni. Tadi tu cuma I nak pegang je. Rempit boleh nak try. Datin, tak boleh Datin. Datin ni bini orang. Tanggungjawab Datin pada Datuk. Ingat tu. Selama ni, Datuk tak pernah penuhi keperluan I. Tahu tak? Jangan cakap macam tu Datin. Tak baik. Datuk kalau dia keluar pun, dia pergi mana pun. Dia pergi bisnes je. Bisnes ke betina? Dia ingat saya tak tahu apa yang dia buat kat luar tu. Pantang nampak perempuan. Dalam kepala otak, tak fikir lain. Cuma satu benda je. Dah. Please drive balik ke hotel. I dah tak ada mood. I dah boring. Datin. Tadi Datin kata nak pergi shopping. Kan bagus shopping tu. Mengubat duka lara perempuan. Jomlah shopping. I like. You like? I drive go shopping. Now. Cita rasa perempuan Melayu kita tidak suka yang bercakap besar tapi merendah diri dan memandang tinggi badan kedua orang tua. Saya minta diri dulu bagi Datin, ya. Terima kasih, ya. Sama-sama, penat sangat. Juhari. Ada lagi. Ya, Datin. Saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak pada awak. Ya, Datin. Awak memang baik. Saya tahu. Sebab awak tak ambil kesempatan atas saya dalam kereta tadi. Alhamdulillah. Mak saya ajar macam itu, Datin. Ini ikhlas daripada saya. 200. Tak apalah, Datin. Tak apa. Saya tolong Datin tadi dengan ikhlas. Betul Datin, kalau 300 saya ambil. Lain kali saya tambah. Ya. Tapi saya suka dengan penampilan awak. Oh ya. Saya minta diri dulu ya Datin, ya. Ya. Ini baju kerja saya tak bawa balik, ya. Ya. Saya balik dulu. Terima kasih. Sama-sama. Lepas azab aku. Kena layan sotong mancing pula.
Cik Zamir, takkan nak pergi mancing pakai bot macam tu? Hey, pergi memancing anak-anak ikan namanya dalam bracket Sun Sun Fish. I do menu untuk you. Menu cousin namanya. Saya memang suka dengan pisang ni. Pisang yang I bagi tu memang buat untuk you. Memang sedap. Ya. Yeah. Nah, dengan you. Enak sangat. Encik Zami, makan pisang bernafsu betul? Tak. Biasa saya makan pisang tak macam ni. Kalau awak nak tahu, saya sebenarnya baru flush. Baru lepas bake off. Oh. Dahlah, sabarlah. Nak sabar macam mana? Saya rindukan dia sangat. Saya rindukan bila dia manja dengan saya. Lepas tu dia buat lawak jenaka dengan saya. Selalu gelap. Tapi sekarang tu dia gelap. Girlfriend Cik Zamir ni mesti cantik, manis orang ni, kan? Whatever lah. Yang penting dia minat bola. Eh, baguslah. Susah tu. Nak cari perempuan yang minat dengan bola. Hei, saya tak cakap pasal perempuan lah. Bukan biasa ke kalau lelaki minat bola? Ha. Tiba-tiba tak minat makan pisang. Masya Allah. Awak, ini saya ada family macam tu, happy family macam tu. One day, insya Allah. Cantiknya lah kau. Awak tak nak ke? Kalau dengan awak, apa saja pun boleh. Huh? Kita? Eh, memanglah kita nak kahwin. Kita nak ada baby. Awak? Nak? Tak. Dalam awak yang kat sini mana? Kat sinilah. Tak, dia... Dia kat sini. Kat sini pula? Ha. Anak kita ni memang tau. Dia suka belok sini, belok ke belok sini. Dia tak tahu. Awak, dekat reception tadi kita nampak. Dia sendiri question kan? Kat sini memang ada question. Dia question awak. Dia tempat main kuda-kuda tu. Kalau awak nak tunggang kuda, apa kata kalau awak ajak abang kita? Abang kita memang pandai tunggang kuda. Awak, sorry sangat-sangat. Okay. Tapi kita memang tak suka kat abang awak. Sorry. Awak jangan macam ni. Awak? Ya. Yeah. Kenapa awak tak suka dengan abang kita? Okey, dah. Okey, macam ni. Kita janji, kita keluar dengan awak. Tapi dengan satu syarat. Awak akan ada sekali, okey? Okey. Razif? Okey? Alright. Assalamualaikum. Mana Johanna? Johanna? Ada tu. Dia tak boleh nak berjalan sebab dia... ...period. Hey, oh no. Dia okey tak tu? Dia memang macam tu. Dia memang macam tu. Dia kalau dia period, dia gugut, dia jadi macam tu. Dia jadi susah jadi kejadian. Okey, kalau Johanna tak ada, tak apalah. Saya balik. Aduh! Sakit. Apa kata kalau kita teruskan rancangan kita? Oh, ya. By the way, saya ada... something wrong nak bagi kat awak. Nah. Oh my god. Apa kat? Harga kami? Mana awak tahu ni? Awak dah lupa ke masa dekat swimming pool tu? Kan saya dah rosakkan buku novel awak. Jadi saya cubalah juga cari novel yang Titan dia sama tapi tak ada. Tak apa, saya suka sangat. Awak suka? Terima kasih. Saya pun suka. Baguslah macam tu.
Kalau macam tu, kalau tak suka, apa kata kalau saya ajar awak main kuda? Kenal tak? Ramai tak orang cakap yang muka awak dengan Johanna sama? Nama pun adik-beradik. Cuma beza je. Tak cuma biji. Biji alpun. Awak dengan Johanna sama je. Keluarga bahagialah kata-kata. Best ni dapat family macam tu. Family saya lain sikit. Oh, okey kot. Alah, biasalah tu. Kami suaka dah renggang. Jarang dapat sama-sama. Pasal itulah, saya ajak mereka bercuti di sini. Saya harap Kesha ini boleh dapatkan mana dia balik. InsyaAllah. Cik Zizi ini dah berpunyai ke? Entah, awak rasa. Abang bergaduh dengan Jerung. Jerung itu minta maaf, Abang. Nah, ini layan adik. Hah, jangan main kereta tepi ini lagi dah. Sama. Lagi macam. Jom. Kita tak dapat join. Best sangat awak. Tapi lagi best apa tau? Kita jalan kat taman. Nak percaya tak? Sejak bila pula si Jun yang jadi Tina? Abang kita macam mana? Dia baik kan? Kan? Baik sangat awak. Baik sangat tau tadi kan? Dia tolong satu budak ni tau kat taman. Budak kecil lah. Kita suka tengok cerita yang budak tu nampak comel sangat. Nampak sangat dia tu carry awak. Itulah awak cakap. Tak kenal maka tak cinta. Apa lagi? Bolehlah tu jatuh cinta, kan? Awak, kenapa suara awak macam lain? Awak okey ke? Kita tengah tahan sakit. Aduh, tak tahan sangat ni. Macam jatuh peranakan kita. Aduh. Masuk air budak si Jun. Oh, ya ke? Kesiannya awak. Awak, kita ingat nak ajar awak dinner esok. Bos besar awak, Dato' Jeffrey, ajak kita satu keluarga dinner. Cik Halim pun ada. Itu pun kalau PMS awak dah okeylah. Okey. PMS kita selalunya berapa lama? Ish. Tu kira bunuh diri namanya, Bai? Bai ni, kalau dengan family dia, aku okey lagi. Bai ni depan bos, Bai. Tak sasar kantoi, Bai. Janganlah, tak safe. Itu rezeki namanya. Bai, aku rasa baik kau cancel je lah, Bai. Kan? Kantoi nanti apa pun tak dapat. Aku ingat, Cik Zizi kita tu bukan sebarang Cik Karo tau. Gol! Lah bola ke? Awak, show kat sini cantik tau. Jom. Show mana pula? Kita rasa awak kena... bukan. Ha, macam ni ke? Macam ni. Tak pun. Kejap, kita cari. Kan. Mak Datuk, RM200. Kalau macam ni punya harga, baik aku beli tayar motor aku. Awak ada motor? Siapa? Kita cakap kita ada motor ke? Carut sangat. Mana adalah abang Ju adalah motor. Kita ingat nak beli tayar motor untuk abang Ju sebab minggu depan beli dia. Masya-Allah baiknya hati awak. Okey tak apa, kali ini kita belanja dulu, okey? Lepas tu kita buat makeover. Nak tak? Makeover tu benda kejadahnya. Tak apa, jaga okey. Thank you.
Ya, Datin. Darling. Where are you? Darling. Boleh tak you temankan I? I nak pergi gym. Tak bolehlah, Datin. Saya kena... Saya kena tolong Azhar. Dia accident, Datin. Bersepah di jalan raya tu. Ha? Pecah muka, kaki, lutut, ibu jari kaki, semua pecah. Azhar, I tengok dia one piece saja. Tak terabur pun. Okey saja. Masya Allah. Bukan Azhar. Adik dia, Azharina. Oh, perempuan. Kesiannya. Sorry, darling. Sorry. Okey, you buat apa yang patut. Nanti lepas tu, you beritahu I, okey? Ya. Yeah. Bye, darling. Azhar? Sekejap. Lega. Ya, Datin. Ada apa-apa yang boleh saya bantu ke? Azhar, tadi Johari bagi tahu saya adik awak accident. Hah? Adik saya accident? Datin jangan bergurau, Datin. Saya mana ada adik? Betul, adik awak accident. Mana ada saya anak tunggal? Abi Azharina tu? Azharina. Datin. Azharina adik saya, Datin. Ya Allah. Azhar kan awak. Adik awak kan Azharina kan? Betul. Yang tu. Ya Allah. Sabar ya, sabar. Tak sangka di sini. Johari. Ya Allah, Datin. Saya tahu kos hospital memang dah mahal sekarang. Buatkan ubat adik awak, ya? Semoga Tuhan murahkan rezeki Datin. Dah, sabar. Pergi tengok adik, ya? Mari dia pergi. Okey. Ya Allah. Nak makeover dah pula, kan? Tak apalah. Makeover pun makeover dah. Janji lepas ni kalau kau kantoi, aku tak nak masuk campur, ya? Gua minta tolong dengan lu tau. Bukan minta tolong peletekan gua. Dah. Nanti malam. Limau aku. Woi! Yang kau pergi makan buah dia aku ni buat apa? Kau ni memang biadab lah. Biadab tau. Kau nak dengkau ke? Patutlah sedap. Tukar lain. Tukar lain. Lima balik besar sikit. Orang hajar kau ni tau. Kita kena. Okey. Awak nak buat apa ni? Nak buat makeover kenalah. Buka tudung kan? Buka tudung. Sebenarnya mak kita tak bagi. Kalau mak kita bagi nanti berdosa. Kita dah. Ana, kita kan sesama perempuan, tak apalah. Kita perempuan. Lupa. Tak apa. Kita buka sendiri awak pusing belakang. Okey. Awak? Abang awak tu suka dekat perempuan macam kita ni. Yalah, kita kan pakai tudung, tak seksi, tak macam perempuan hot yang lain. Tak apa. Itu semua. Awak suka kat abang kita ni. Mana ada? So awak dah ready? Sudah. Dah. Ben. Okey. Kenapa ada tak kena dengan muka kita ke? Tak ada apa-apa. Apalah awak ni. Okey, jom. Awak ambil satu,
Awak ambil yang ni tau. Kita ambil yang ni. Okey. Awak pendekkan satu, awak panjangkan satu. Alah, kita tak suka yang pendek, kita suka yang panjang. Tak boleh lah. Awak kena ikutlah cara kita. Oh, kena ikut, eh? Haa. Okey, okay. Buat cepat. Okey. Ambil yang pendek kat sini. Haa. Situ, okey. Lepas tu yang ni. Panjangkan, awak tarik. Awak lilit tau dua kali. Lilit dua kali? Haa, okey. Dua kali. Kita ajar, okey? Okey. Kenapa? Lemas. Okey. Okey, kita ajar, okey? Sini sikit. Sini sikit je. Okey. Nampak yang ni. Nampak yang ni tau. Awak kenapa nangis? Kenapa? Kita sakit perut. Kat mana? Kat sini? Jangan usik. Wow. Nanti awak susah. Okey, awak nak apa-apa tak? Tak nak. Kita nak. Sakit sangat ke? Awak kenapa ni? Kita dah pergi toilet je. Kita PMS ni. Okey, Pak. Sekejap tak? Sekejap sangat. Kita tak lama. Tiba-tiba. Kita nak pergi. Awak okey tak ni? Pergi. Kejap dia. Ana, awak okey tak? Diana. Diana, awak okey tak? Tak ada apa-apa lah kita sebenarnya. Kita nak bukannya kita PMS pun. Jom, kita pergi pasang syal. Jom. Alah, ada lendir sikit lagi. Tak apa. Kita buat syal dulu. Jom. Tinggi-tinggi si matahari. Anak kebab kena demam campak. Macam hantu. Masih segar ingatan kali pertama berdebat, mataku bertentang matanya. Umpama bidadari turun dari surga, oh dia, oh dia. Mami, abang, Didi, ni Ana, Johanna. Oh, Mami ingat Johanna yang dekat spa tu kan? Johanna ni adik daripada Johari. Kita di PR tu. Adik Johari? Johari ada adik ke? Johari yang mana satu ni? Johari yang jaga kita orang tu lah. Johari mana Johanna? Johari dia keluar dengan kawan-kawan. Kawan lelaki ke perempuan? Kawan lelaki, cousin kita orang. Oh, lelaki. Lelaki? Duduklah. Sila. Tampak sungguh menawan dan juga kaya. Ku suka dia, tak banyak gaya, sungguh sederhana. Rasa-rasa macam boleh try ni. Aha, peluang keemasan. Nak tanya dia pasal abang dia lah. Abang dengan Ana ni memang mata pula. Ada peluang untuk apa ni? Terima kasih, Pak. Kita makan. Kita kenyang sangat. Tak ada apalah awak. Kita balik dulu, eh? Hana, biarlah saya temankan dulu sampai ke kapak. Tak apalah. Awak, tapi abang kita cakap tu betul dia temankan awak sebab eloklah perempuan balik-balik malam-malam macam ni. Bahaya tau. Abang saya mesti akan jaga awak. Saya kan lelaki. Lelaki ke? Ni pembukaan, ni pembukaan. Bukan juga? Ni motor kita. Oh my god. So sweet. Motor you ke? Tak dulu. Ni motor abang Ju. Johari? Tak apalah, kita balik dulu lah, eh.
Itulah. Ini nak tanya ni, abang itu pergi apa mak Ido? Adik ai cakap sebenarnya ai cakap pasal abang you dengan adik ai. Abang ai dengan adik you. Motor pakai suara betul, sebajet. Mari kita keluar, ambil je helmet tu. Yang mana? Yang ni? Tu, ambil je. Curi tak apa. Ya ke? Bagaimana ni? Pergi minum-minum. Abang nak buat belakang-belakang. Ya Allah. Tak biasa nak berjalan. Takkan nak duduk kat tepi jalan sini. Saya tak biasa. Alah. Alah. Sibuklah dia ni. Pergi sana. Mana dia? Muka putuh. Aku nak minum. Tunggu tak berani. Alah, hidung besar je. Kamu ke? One, two, three. Let's party! Tomboy. You nak pergi klinik ke? Suara tu macam dah lain ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih Abang Bakar. Tadi kata nak cakap pasal Zizi. Eh, taklah. Bukan pasal tu. Sebenarnya I suka kat Abang You. Dan I rasa dia pun ada hati juga dengan I. So sweet. Dia so caring, you know. Abang Jo, dia suka perempuan. Alah, tak apa. Semua orang boleh tukar fikiran. Dulu I macam tu juga. Ana, boleh tak kalau you bagi tahu abang you? No, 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 no. Tak mungkin sekali pun. Sekarang pun atau sampai bila-bila pun. Sebenarnya bye. Abang kita sebenarnya straight. Kenapa you ni suka sangat kaum sejenis? Haram tahu. So I tahulah. Tapi perempuan ni menyusahkan I, you tahu tak? Bagi I lelaki lagi senang. Lelaki simple. Awak silap tu. Sebenarnya perempuan ni senang sangat. Lelaki macam awak kena jual mahal sikit. Masalahnya semua perempuan saya suka tak suka kat saya, you tahu? Saya tahulah ini lembut, very sensitive. Tapi dia kena terimalah seadanya. Ini dah diri saya nak buat macam mana. Tapi takkan orang yang kita suka, kita nak selindur pula. Mungkin kadang-kadang ada kekeliruan di situ. Biarlah kita mencari pilihan dengan hati yang betul. Percaya cakap Johanna. Mungkin betul juga apa yang cakap. Dah mula ada cahaya dekat ai sikit. Okey, ai cuba jadi macho. You tolong ai ya. Ana. Betul lah, ai dah kurang keliru sedikit. You comel sangat bila ai tengok you sekarang. Ana, Ana. So sweet. Haramlah. Ada. Buat lagi, buat lagi. Jangan lagi. Dah lah hidung turun. Ni macam mana? Tak tahu lah. Tu. Kat sini sikit. Tariklah. Lepas tu, ini sentak. Nah. Boleh? Ya. Jadi? Ya. Selamat malam. Malam. Carut sangat. Hai, dah suka perempuan lah tak? Datuk, saya balik dulu. Jangan dulu. Saya sebenarnya ada benda yang saya nak try. Taruh. Boleh tak cakap sekejap? Ada benda yang saya nak tanya. Paling gurau Datuk ni. Esok boleh tak Datuk? Hari ini macam penat sangat. Malam boleh? Ini direct to the point lah. Sebenarnya saya ada benda yang istimewa untuk Ana. Wah, yang tak ori ni pun dia nak try. Adakah betul?
Kesian tau dengan dating gemuk tu. Bye, ni bye. Lu pernah dengar tak orang cerita? Ni kalau lu dah ke langit, ni kropak di atas muka sendiri apa rasa? Ha? Jangan bye. Buat macam tu ke? Ni, gua cerita eh. Hal kucing tu biar habis dengan kucing jelah. Kan? Tak payah sekali dengan mak bapak kucing pun kau nak balun sekali. Jangan bye, tak safe. Gua ingat gua nak call Datin lah. Gua nak ajar dia cara-cara safety first. Aku pulang dulu ah. Ada pula telefon aku ni. Lu kan tak habis-habis dengan handphone lu kan. Asyik tercicir. Bye. Lu kena tolong gua, bye. Tolong apa? Plan A. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Datuk. Ya. Din, selamat petang. Selamat petang. Malam ni. Ni saya ada nak sampaikan pesanan daripada Johari. Special katanya. Johari? Yes. Takkan betul dia. Oh, makasih. Alah, Datuk. Datuk simpan je kunci ni, okey? Huh? Love. Yes, love. Saya bagi... Nak. Tapi dia ada lagi satu love yang paling special untuk Datuk. Mana? Kunci. Oh, kunci ni. Basah sikit. Eh, tak apa. Masuk. Ha, itu kena tunggu malam lah, Datuk. Sabar ya, sabar. Ganti malam kita jumpa ya sayang. Dia suruh Datin pakai pakaian yang paling buruk sangat. Datin. Ana, bagaimana tadi kita cari awak tak dapat jumpa pun. Kita call apa tak angkat. Oh, ya ke? Ha. Oh. Kita tak tahu lah kat mana phone kita. Kat rumah tak ada, kat kedai. Kat semua tempat tak ada. Itu okey, sekali main. Malam tadi awak pergi dating sama kita eh? Pergi mana je? Tak adalah. Kita tak ada pergi mana pun. Kita lepak-lepak minum-minum, lepak-lepak, pergi. Minum je. Zizi, kita nak cakap sesuatu dengan awak lah. Ya Allah. Mana kita tunggu dah. Kita dah lambat. Kita kena pergi sekarang. Alah, sekejap je. Jomlah. Awak tadi tak boleh. Kita dah tunggu. Sekejap je. Tak dapat. Sorry. Kita jumpa awak nanti lagi. Ajak bawa korang sekali kita pergi makan. Tengoklah kalau kita tak PMS. It's okay. Bye. Bye. Wow, romantiknya. Strawberry, my favorite. Alamak, dia tahu aja. Coklat. Tang. Cek. Darling, so sweet. I like. Pandai you take a eye. Apa kata kalau Datin baring dulu? Mas sikit. Dah sampai dah. Naik. Okey. Kita tunggu sekejap ya. Nak mana? Saya nak. Panaskan badan. I tunggu. Boleh. Kau tahu dah apa-apa? Apa lama kau tunggu situ? Kau sisi. Hari mampu berbual. Kau tepi kolok. Kau tengok kau tak. Syadab.
Barang aku dah. Semua dah ada. Masuk. Jak, Datuk. Sini, Min. Nak ganti tak lalat tu, Min. Shh, tinggal bising-bising. Nanti orang dengar malam ni. Lapar di hutan, Mama Ubi. Assalamualaikum, baby. Budak-budak makan roti babu. Waalaikumsalam, baby boo. Sekarang boleh? Nantilah dulu. Kita makan dulu, okey? Makan. Strawberry pak. Nantilah, Datuk. Apa dah makan dah? Sekejaplah. Apa kata kalau kita ikat-ikat? Baulah kinki. Ikat? Boleh, boleh. Boleh? Sini tak? Mana? Sini tak? Sorry, maksud awak Johanna? Sangat. Tahu, Hana? Hanilah, Jo. Jo? Ya! Tadi bukan... Anak Cina campuran Melaka. Balik rumah di Bukit Pekan. Andai kata kena caranya. Nyawa dan badan, ai serahkan. Sini kalau bukan mu yang satu bilik. Suka bergurau. Kita kan sama-sama perempuan. Apa pula murim? Bye. Ana? Abang awak mana? Dia dekat rumah lah. Kenapa? Oh, awak rindu dekat dia. I think so lah. Rindu sangat dia. Dah lama kan tak nak cakap dia? Awak boleh callkan dia? Telefon dia? Alah, telefon kita... Telefon kita tak ada lah. Tak tahu kat mana lah. Kita letak. Kita dah jumpa dah? Dah macam-macam kita jumpa dalam... Yang kau pergi ambil gambar tu buat apa?
Biar dah. Bai, bai kelakar gila, bai. Aku tak boleh tengok kau macam ni, bai. Apa semua ni? Tak tahu. Game apa nak cuba mainkan? Ana, kita boleh aspalingkan. Sudahlah. Saya dah tahu siapa awak sebenarnya. Johanna Johari. Saya ni mati-mati percayakan awak. Saya dengan awak lain daripada yang lain. Tapi awak mainkan perasaan saya. Siapa awak sebenarnya? Silap saya. Saya tak sepatutnya percaya siapa pun awak. Lelaki ini semua sama saja. Tak reti nak hargai perasaan orang lain. Zizi bagi saya peluang untuk saya tengok. Kawan, jangan cuba dekati saya. Jangan cuba dekati saya. Saya takkan percaya penipu macam awak. Penipu. Sudahlah, sis. Jajak, tuduh saya. Terima kasih. Sabar, ya. Tak. Ana, kejap, eh. Sekejap lagi kita buat makeover, tau. Tak apa. Take your timing. Kita okey. Ada buku dengan teddy bear, noh. Awak, jangan. Tak apa, ni kentung ke? Ini mesti boyfriend awak yang kaki, kan? Bukan awak. Sebenarnya, abang awak suka buku, kan? Kita ingat nak bagi buku tu dekat abang awak. Dia memang suka sangat dengan buku. Bukan? Iya. Awak boleh tak tolong bagi buku tu kat dia? Awak boleh tolong? Boleh sangat. Thank you, awak. Tapi awak janji tau jangan baca. Malu. Alah, gedik sangat. Nanti kita bagi abang kita. Jom. Bye. Awak dah balik hari ini, bye. Apa? Hish! Menyampah pula aku tengok orang Fras menonggeng ni. Nak cakap aduh ke apa? Tak adalah cakap aduh, bye. Dulu lu juga yang cerita, kan? Dia tu buah hati lu lah, pengarah jantung lu lah, boleh bawa lu ke syurga lah, apalah, kan? Sekarang ni dia nak belah, lu menonggeng kat sini je. Hey, bai, dia dah check out nak pergi airport dah, bai. Lu tak tahu, bai. Lu tak faham apa itu PMS. Lu tahu tak, bai? Dia dah tak nak tengok muka aku lagi, tau. Lu nak suruh gua buat apa sekarang ni? Cuba aku bagi tahu. Hey, bai. Kalau gua jadi lu kan, Mai. Gua akan kejar dia. Gua kejar sampai dapat, gua akan luahkan segala isi hati gua ni. Dapat tak dapat tu belakang cerita. Janji gua dah luahkan. Ha. Gua bukan apa. Gua tak nak lawan cakap nanti menyesal sampai mati, kan? Lagi satu ni, pepatah orang cakap. Kalau nak 1000 daya, kalau tak nak, ani lu adaplah loka ni puas-puas sampai lu mati. Aduh. Baik, lu. Mami tak sukalah tengok muka pelincir sedih macam ni. Kita kan boleh bincang kalau ada apa-apa, kan? Boleh kan, Princess? Mami dah bagi tahu dah apa yang berlaku. Memang tak patut Johari tu buat macam tu kat Princess. Cara dia salah. Loh. Tapi Princess tahu kan niat dia tu baik. Assalamualaikum, Datuk. Tolong berhenti boleh? No. Jalan je. Just ignore je dia. Kau berhenti.
Princess, berhenti tau. Driver, berhenti. Lagi budak ni tak biar tu. Hey, Princess. Hey, what's wrong with you? Idiot, balik je lah. Saya tak jumpa awak lagi. Idiot pun idiot lah. Sekarang saya nak beritahu awak, saya dah baca nota dalam buku tu. Ni. This is useless now. Saya tak dengar apa-apa daripada awak. Useless pula. Sebab hati awak buat saya macam ni. Saya dah cuba nak explain kat awak, tapi awak tak nak dengar. Yeah. Do not say a word. Okey. Memang saya menyamar untuk bercakap dengan awak. Kalau saya datang dengan watak saya sendiri sebagai Johari, mesti awak tak nak cakap dengan saya, kan? Awak tahu tak perasaan saya macam mana? Saya dah jatuh cinta ke awak. Hal awam cinta, biasalah mami, daddy. Ish. Gigi. Gigi. Gigi, tingkap. Gigi, saya explain kan. Gigi. Gigi. Terima kasih, daddy. Apa cik? Gigi. Pasal malam tu. Tak, maksud saya pasal malam makeover tu. Itulah awak tahu tak? Ya, saya mengaku saya salah. Tapi itulah kali pertama saya betul-betul jatuh hati pada seorang gadis. Sudahlah. Saya tak tengok muka awak lagi. Saya tak ada hati nak tengok muka awak. Daddy. Gigi. Daddy, please jom. Weh. Daddy, you like me kan? Come on, Daddy. Gigi. Tengok. Aku pecah kau nanti. Atau, Gigi. Inilah dia sejarah Mat Tudung sebenar-benarnya. Nak bercinta sangat, last-last duduk seorang-seorang, cakap seorang-seorang. Aduh, inilah dia cinta yang paling pelik aku rasa. Yang ada tak dihargai, kan? Yang dikejar, ikutkan hati. Yang lurus pula, berbengkok pula nak dilalui. Yang tulus ni, suka betul nak dimiliki. Hai, nasib kau lah kucing. Kenapa awak panggil saya kucing? Panggil kucinglah. Itulah sesuai bagi orang macam tu. Kucing? Kucing. Awak buat apa kat sini? Saya buat apa kat sini? Awak dan saya buat apa kat sini? Bukan saya panggil. Apa ni? Apa ni? Awak tu kepukul pula. Awak dengar sini ya. Awak ni kan PMS lagi. PMS apa? Aduh. Awak ni kan memang macam ni tak. Awak buat saya macam ni. Sudahlah. Nak pukul-pukul baik balik je lah. Saya datang balik sebab awak lah. Semua awak pergi pasal. Sebab saya. Saya dah buat yang terbaik untuk keluarga awak kan. Salah ke saya buat macam tu? Tak semua salah. Tapi awak tukar terbalikkan hidup saya. Tapi awak juga yang nak kembalikan keluarga saya. Oh, sorry. Nama saya John. Saya Farah. Oh, Farah. Gentleman. Saya tahu saya dah buat salah dengan awak. Saya menyamar jadi Johanna. Saya memainkan awak. Dan saya tahu saya banyak buat salah dengan awak. Saya minta maaf. Kalau awak tak nak maafkan saya, tak mengapalah. Saya tahu saya ini saya yang lemah. Mak bapak jauh. Saya pun duduk pun berempat. Tak ada siapa-siapa yang nak pedulikan saya. Kalau macam itu, baiklah saya. Saya mati sajalah. Johari, awak tak kelakarlah buat macam ni.
Yang ni kelakar tak? Kelakar kan? Suka sangat kelakar. Awak risaukan saya, eh? Kan saya dah bagi tahu. Jangan risau-risau. Saya ada dengan awak. Apa kata saya nak tanya awak ni? Awak... Saya tanya awak. Awak sayang saya tak? Tak. Tak? Biasalah filem Melayu. Takkan cakap ni yang suka ke tidak? Awak. Jom kita kami. Jom orang kami. Jom. Ini gatalnya awak ni. Jom lah awak di sini. Tak apa, tak apa. Saya suka pemegasan macam ni. Oh, eh. Lelaki mahu susu tubuh yang berkeku. Bukan itu yang dimahu. Gaya sepanjang nama dan lidah tetap bicara. Tapi itu tak diperlu. Kerana apa yang diminta hanya mereka yang sederhana. Sederhana. Memandang tinggi padang kedua.